Check with that. Passively a word. Vale. Do hit, baby. Anjing. Stop. Stop dia dah. Tak ikut aku. Stop. Aku tak kena. Bom, dia tu. Alah, aku bagi dia suku. Double kill. Fire in the hole. Laju, jangan si middle ni. Top satu. Laju, macam mana ni pertop? Kembang dengan ni. Ma. Dah. Apa yang kena tu? Yang pasu kau, kau kamu bawa. Kau pergi bawah. Kau yang kamu top. Kau pergi naik top. Kenapa bising nak tu? Dah ada bawah. Bawah satu. Tak. Alah. Heru kari? Dia pergi ulu. Yeah baby, yeah. Oh, shot juga. Oh. Aku lo. Hey. Fire in the hole. Ali. Dash out. Fire in the hole. Water it. Shell. Dua. Top satu ke? Water je. Double kill. Bukit mak lag ke? Ya. Hang tu. Fire in the hole. Tak kena. Dah. Gas. Satu lah bodoh. Hati. Bawa. Double kill. Hey. Oh. Ultra kill. Nice.
Woody. Jaga atas siap bos. Aku low. Atas bos. Oh, atas atas. Top siya. London tu. Eh, Wooden, Wooden. London, London. Cafe, cafe. Laju bantai nak lebih video ni. Ya, ultra kill. Mari. Mari. Tangga ke? Dah setengah. Tadi. Atas ni, atas ni. Boleh aku, boleh aku. Keluar. Window. Window keluar. Dua eh, bos. Hmm. Oh, tambah lagi dua. Lagi dua. Ya Allah. Kenapa, kenapa ni? Ultra kill. Grenade. Hai, datang ke bos. Pri. Aleh. Ambil dua hit. Double kill. Fire in the hole. Gas, gas, gas. Select Bobby. Fire in the hole. Nice. No, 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 no. Oh. Ultra kill. Grand kill. Massive kill. Water, water, water. Water, boss. No. Not yet. No. Too late. You're dumb. Not yet.
빰, 어, 뭐, 빰하고 맞지? 아, 이 앞에 맞지? 여기 올리고. 한타 오고, 뭐, 어떻게 가고 있네? 한타 오고? 뭐, 나도 안 돼. 한타, 한타라 하나? 이봐 일로 또 또 봐. 랭킹 또. 맞노. 또. 다다 우리 브레이킹으로 먹어. 개피 Victorious.